Cuba kita fikir sekejap. Pernah tak anda bandingkan bilik darjah zaman sekarang dengan zaman mak ayah kita dulu? Jauh beza kan? Nah, hari ini kita nak kupas satu topik yang menarik. Evolusi pedagogi. Kita akan lihat macam mana peranan guru berubah daripada seorang sage on the stage, pakar atas pentas kepada seorang designer of learning atau pereka bentuk pembelajaran. Perubahan ini, percayalah, ia mengubah segalanya. Soalan besarnya ialah, macam mana cara kita belajar boleh berubah sepanjang zaman. Kalau kita tengok gambar-gambar ni memang jelas sangat bezanya. Dulu nampak lebih pasif. Sekarang jauh lebih aktif, lebih kolaboratif. Jom kita fahamkan apa sebenarnya yang jadi punca kepada semua perubahan ni. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, kita kena faham dulu istilah paling asas. Jadi dalam bahagian pertama ni, jom kita kenal dulu apa itu pedagogi. Boleh kata ia ni macam blueprint untuk semua cara kita mengajar. Jadi, apa benda sebenarnya pedagogi ini? Hmm, ia bukan setakat rancangan mengajar yang cikgu sediakan tu tau. Ia lebih mendalam. Ia adalah gabungan, macam mana nak cakap ya, seni dan sains. Seni dan sains dalam menyampaikan ilmu, kemahiran dan juga nilai dengan cara yang paling efektif. Bayangkan ia sebagai strategi utama di sebalik setiap apa yang berlaku dalam kelas. Dan yang menariknya, pedagogi ni yang biasanya kita kaitkan dengan kanak-kanak sebenarnya cuma satu bahagian je. Kalau untuk orang dewasa, kita panggil andragogi. Ini penting sebab orang dewasa belajar dengan cara berbeza. Mereka lebih autonomi. Macam dalam training corporate kan? Lepas tu ada lagi satu. Hyuta Goji. Yang ni pula untuk pembelajaran kendiri. Betul-betul terarah kendiri. Contohnya, bila seseorang tu belajar skill baru untuk projek peribadi dia. Tapi, untuk hari ini, kita akan fokus pada pedagogi. Baiklah, sekarang, jom kita travel back in time. Sejarah pengajaran ini boleh kita bahagikan kepada tiga era utama dan setiap era ini falsafahnya sangat-sangat berbeza. Macam yang kita boleh nampak dalam garis masa ini, perjalanannya bermula dari era antik di mana semuanya berpusat pada guru. Kemudian, ia bergerak ke era klasik yang lebih fokus pada kurikulum. Dan akhirnya, kita sampai ke era kontemporari atau moden, di mana murid pula yang jadi tumpuan utama. Jom kita tengok apa beza paling ketara antara ketiga-tiga era ni. Dekat sini kita boleh nampak dengan jelas macam mana kuasa tu beralih. Mula-mula, era antik, guru adalah satu-satunya sumber ilmu. Dialah yang tahu segalanya. Kemudian, kita masuk era klasik yang mana semuanya jadi lebih tersusun, ikut buku teks, ikut kurikulum. Dan akhirnya, di era kontemporari sekarang, peranan guru tu berubah 180 darjah. Dia jadi seorang fasilitator sebabnya fokus dah bertukar sepenuhnya kepada murid. Ini bukan perubahan kecil ya, ini anjakan paradigma yang sangat besar. Jom kita gali lebih dalam lagi pasal anjakan paradigma ni. Macam mana murid boleh jadi watak utama dalam proses pembelajaran? Falsafah di sebalik semua ni diringkaskan dengan cantik dalam petikan ni. Ia kata, pembelajaran adalah proses aktif di mana murid membina pengetahuan mereka sendiri. Bukannya pasif menerima. Macam inilah bezanya. Dulu, mungkin kita cuma dengar cikgu cerita pasal gunung berapi. Sekarang, murid-murid sendiri yang bina model gunung berapi tu untuk faham macam mana ia meletus. Nampak tak beza antara menerima dengan membina? Itulah kuncinya. Bila falsafah dah berubah, mestilah peranan pun kena berubah kan? Jadi sekarang kita akan lihat macam mana perubahan ni betul-betul telah mengubah peranan guru dan murid dalam bilik darjah zaman sekarang. Perubahan peranan guru ni serius memang sangat menarik. Mula-mula kita ada sage on the stage. Ini cikgu yang berdiri kat depan, dialah pakar, dialah sumber segala jawapan. Kemudian peranan tu berevolusi menjadi guide on the side. Guru dah tak jadi penceramah utama tapi lebih kepada pembimbing yang menolong dari tepi. Dan sekarang kita dah sampai ke tahap designer of learning. Guru bukan lagi sekadar penyampai maklumat tapi dah jadi macam seorang arkitek yang mereka bentuk keseluruhan uhan pengalaman pembelajaran untuk murid-muridnya. Sudah tentu bila peranan guru berubah, peranan murid pun ikut sama berubah. Mereka bukan lagi penonton yang pasif. Tengok ni, sekarang murid adalah pemilik pembelajaran mereka sendiri. Mereka adalah peserta yang aktif, pembina ilmu dan juga ejen perubahan yang ada kuasa untuk membentuk hala tuju pendidikan mereka. Okey, kita dah tengok semua perubahan ni dari guru ke murid, dari zaman dulu sampai sekarang. Mesti ada yang tertanya-tanya, kenapa semua ni penting? Apa implikasinya? Jom kita bincangkan kesan besar evolusi ni untuk masa depan kita semua. Inilah dia jawapannya. Kenapa ia sangat-sangat penting? Pedagogi moden ni, ia secara langsung membentuk kualiti sekolah dan apa yang kita panggil sebagai kemenjadian murid. Kemenjadian murid ni bukan pasal dapat A dalam exam je tau. Ia satu konsep yang lebih besar. Ia merujuk kepada pembangunan seorang murid yang seimbang dari segi intelek, emosi dan juga saksiahnya. Jadi, kejayaan tu sekarang dinilai secara holistik, bukan lagi setakat pandai hafal fakta. Dan akhirnya, semua ni membawa kita kepada kemahiran yang paling-paling diperlukan untuk masa depan. Pedagogi moden direka khas untuk membina apa yang dikenali sebagai kompetensi global 6C. Ini adalah kemahiran-kemahiran penting macam creativity, critical thinking dan kolaborasi. Inilah kemahiran yang akan membolehkan generasi akan datang untuk bukan saja survive tapi untuk betul-betul berjaya dalam dunia yang semakin kompleks. Jadi selepas kita menelusuri keseluruhan perjalanan evolusi ini daripada seorang sage on the stage kepada designer of learning dan daripada sekadar menghafal kepada membina kemahiran masa depan, kita ditinggalkan dengan satu soalan besar. Cuba renungkan sekejap. Fikirkan tentang sistem pendidikan di sekeliling kita atau mungkin pengalaman kita sendiri. Adakah sistem kita betul-betul dah bersedia untuk cabaran sebesar ini? Fikir-fikirkan.